habis tu rumah. Kalau dia cepat-cepat habis nanti, boleh tu tambah lagi. Kalau tu dapat banyak duit, untunglah Tin. Ui, kepala otak ni bijak. Macam Tok Chun dia, business woman lah. Ha, ni, ambil gambar. Lepas tu tunjuk kat kawan-kawan semua, mereka suka. Ambil order. Macam sekarang ni apa, mereka panggil apa? Pre-order kan? Atin! Ui! Hang boleh sabar tak? Tak kesian kat Cik Nomor kau? Happy lah, awak lah. Ya. Hampa tu buat apa? Ha? Menari ke? Menari? Nak yang dalam perut hang tu. Abang, jangan tu risau lah. Hak ni 4 tahun nak jaga diri lagu mana ni, Abang. Yalah. Pandai-pandai hang lah. Hang kan nak bawa pi sana. Hang tak nak barang, cik. Hang pun bukannya designer. Hang nak pi buat apa? Tembok tepung, tembok tepung kak oi.